kejadian uncle di mana? Ada office. Ada office? Ya. Anak saya phone. Sembilan budak tu phone kat anak saya. Anak saya phone kat saya kata rumah terbakar. Lepas tu saya main lah sini. Uncle, barang uncle banyak ke dalam ni? Ada 20-30 ribu saya main barang. 20-30 ribu? Haa, peti air, TV apa semua. Mungkin baju yang tu lah. Uncle, dah berapa lama duduk sini? Boleh, saya ingat kau 30 tahun apa? 30 tahun duduk sini? Ya.